akan menyiapkan demonstrasi untuk memasak char kway teow menggunakan sos char kway teow sedap. Bahan-bahan dia, udang ataupun kerang, sos char kway teow sedap, air, kway teow, tauge, kucai, telur dan juga minyak. Mula kita panaskan kuali. Masukkan sedikit minyak, lebih kurang satu sudu. Masukkan udang. Terpulang kepada kita berapa ekor kita nak letak. Goreng sehingga matang. Udang ni dia dah merah, maknanya dia dah matang. Bila kulit dia dah kita warna dia merah. Sos char kway teow satu sendok ni ya. Saya kena agak-agak sama merata dengan dia tu. Masukkan air 4 sendok. 1, 2, 3, 4. Besarkan api. Masukkan kway teow. Tukang tinggal tauge. Cai dan masukkan telur. Okey, telur segaul. Ini telur lama, telur dah masak, kita boleh matikan api. Okey, matikan api. Okey, siap. Mudah kan? Haa.